السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم آمين. Alhamdulillah, syukur lillah. Pagi ini insyaAllah kita dapat bersama-sama bagi meneruskan tadabbur surah Al-Fatihah. Tuan-tuan perempuan yang memiliki buku 7 ayat yang diulang-ulang, itulah buku rujukan kita, maka bolehlah buka di halaman 222 atau 233 bagi buku baru. Tuan-tuan perempuan, kita masih lagi di ayat terakhir dari surah Al-Fatihah, ayat 7. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tuan-tuan perempuan, semalam saya telah menyambung tentang ayat-ayat berkaitan kelompok salihin. Iaitulah satu kelompok dari 4 kelompok yang Allah sebut, mereka yang mendapat nikmat Allah. Iaitu para Nabi, Siddiqin, Syuhada dan Salihin. Jadi semalam kita mentadabbur tentang orang-orang salih. InsyaAllah pagi ini kita akan habiskan penjelasan tentang kelompok orang-orang yang salih. Semalam saya menceritakan tentang kisah para Nabi. Ramai para Nabi yang disebut satu persatu nama-nama mereka. Bahawa mereka ini Allah sebut adalah dari kalangan orang-orang yang salih. Minas salihin. Pagi ini insyaAllah kita sambung lagi dengan membaca ayat dari surah 26-83. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. رب, wahai Rabbku, habli, berikanlah daku hukman, hikmah, kebijaksanaan, wa alhiqni bissalihin, dan masukkanlah aku ke dalam golongan orang-orang yang saleh. Ini pendek yang menceritakan tentang doa Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim sentiasa mohon petunjuk daripada Allah dan memohon diberikan ilmu dan hikmah. Hukman makna hikmah. Dan wa alhaqni, kumpulkanlah, masuk dia kanlah dirinya ke dalam kelompok orang-orang yang soleh. Bayangkan Nabi Ibrahim minta. Jadi untuk kita ini juga boleh dijadikan doa kita untuk nak minta supaya kita juga masuk ke dalam kelompok orang-orang saleh, kerana jaminan bahawa kelompok ini pasti akan berada di dalam Jannatun Na'im. Jadi manfaatkanlah ya, ini boleh digunakan sebagai doa kita juga. Rabbi habli hukman walhiqni bis-salihin. Mari kita baca surah 27. Surah An-Naml ayat 19. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni bi rahmatika fi 'ibadika as-salihin. Dan telah berkatalah, mana berdoalah, siapa ni? Nabi Sulaiman alaihissalam. Apa doanya? Rabbi, wahai Rabbku, auzi'ni, berikanlah aku, ilhamkanlah aku, an ashkura,
supaya aku dapat bersyukur ni'mataka ke atas nikmat engkau allati yang telah engkau berikan, an'amta yang telah engkau berikannya ala wa alayya ke atas aku, wa ala walidai dan juga ke atas bapa aku, kedua ibu bapaku, wa an a'mala salihan tardah dan untuk membolehkan aku beramal salih yang engkau redha. Wa adkhilni bi rahmatika dan masukkanlah aku dengan rahmat engkau ya Allah fi ibadika salihin ke dalam golongan orang-orang salih. Ini doa Nabi Sulaiman. Dan ia juga doa yang bagus untuk kita amalkan di dalam kehidupan kita. Jadi ingat tuan-tuan dan puan, ketika Allah menceritakan doa-doa para Nabi ini tujuannya supaya kita dapat memanfaatkannya. Ambillah ia juga sebagai doa kita. Kerana doa Nabi ini Masya Allah. Jadi ambillah ia sebagai doa harian kita. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mati allati an'amta alayya wa ala walidayya. Jadi dalam doa ni Nabi Sulaiman mohon supaya dia menjadi orang yang bersyukur di atas nikmat. Ingat baik tuan-tuan dan puan. Siapa tak tahu Nabi Sulaiman, Nabi, seorang rasul, seorang raja yang hebat di zamannya. Allah bagi segala-gala sesuatu yang orang lain tak pernah dapat. Dapat kerajaan macam-macam. Dapat memerintah rakyatnya dari kalangan jin, binatang dan sebagainya. Masya Allah. Tetapi ketika itu, Nabi Sulaiman AS sentiasa berdoa kepada Allah supaya dia menjadi orang yang bersyukur. Sebab dia takut. Nikmat itu biasanya pada orang lain nikmat ini menjadi orang kufur lebih ramai daripada menjadikan orang bersyukur. Maka Nabi Sulaiman memohon supaya Allah bagi ilhamkan dia supaya dia menjadi orang yang bersyukur. Kemudian dia minta pula supaya dia dapat beramal soleh. Ingat ni, Nabi Rasul ni minta nak amal soleh. Kita ni siapalah? Patutnya kita ni nak kena bermohon supaya dapat beramal soleh lebih banyak lagi. Kemudian dia minta masukkan dengan rahmat Allah tadi ke dalam kelompok ibad. Ingat balik tuan-tuan perempuan, semalam saya telah ajar sedikit nahu, tata bahasa tentang jumlah. Jadi kalau seorang hamba dipanggil abdun, dua orang hamba abdaini. Kalau ramai hamba disebut ibadun. Jadi dalam ayat ini Allah sebut lagi ibadika. Fi ibadika, sebab ada harfun jar di depan, maka ibadi di bawah barisnya. Kemudian aka itu adalah dhamir kepada Allah, engkau. Makna gitu. Hamba-hamba engkau. Jadi ibad, ingat balik ya. Kita belajar sebenarnya. As-salihin, orang-orang soleh. Mana ramai orang yang soleh. Ingat balik semalam tata bahasa kita, seorang soleh dipanggil salihun. Dua orang salihaini. Ramai salihina. Ya. Jadi dalam ayat ni Allah sebut balik. Kemudian satu kalimah yang kita Allah sebut dalam ayat ni, istimewa ayat 27 nak 19 doa Nabi Sulaiman tu, apa sebut dia? Allati an'amta. Ingat tak? Kalimah an'amta tu kan ada di dalam ayat 7 yang kita sedang tadabbur ni. Suratal ladzina an'amta. Kan sama maknanya. Iaitu yang telah engkau beri nikmat ala, kalau dalam Fatihah alaihim. Suratal ladzina an'amta alaihim. Dalam ayat ni Nabi SAW berdoa allati an'amta alayya wa ala walidayya. Ingat baik-baik. Sebab Nabi Sulaiman tu, ya, sebab dia pasti dia yang telah mendapat nikmat. Dan juga ayahandanya terkenal, siapa tak kenal Nabi Daud AS. Banyak juga kelebihan yang keistimewaan Allah bagi kepada Nabi Daud. Sebab itulah Nabi Sulaiman ketika berdoa dia menyebut, supaya aku ni menjadi orang yang bersyukur di atas segala nikmat yang telah kau berikan kepadaku dan kepada kedua ibu bapakku. Jadi kita gunakanlah ini sebagai doa kita ya. Saya sarankan manfaatkan doa yang baik ini. Sebab apa doa yang baik? Doa Nabi. Masya Allah. Jadi tuan-tuan dan puan, sekadar itu kita
selesailah maknanya tadabbur kita kepada kelompok yang Allah sebut siratal ladzina an'amta alaihim, jalan orang-orang yang telah Engkau beri nikmat. Pagi ini insya-Allah kita akan masuk ke frasa kedua, bahagian kedua daripada ayat 7 surah Al-Fatihah ini, iaitu ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ingat baik-baik tuan-tuan dan puan-puan ya. Iaitu apa maknanya? Bukan jalan orang-orang yang kau murkai ke atas mereka, dan tidak pula orang-orang yang sesat. Jadi insya-Allah pagi ini saya akan buat terjemahan ayat ni. Kita belum terjemah. Ghairil maghdubi alaihim kita akan buat terjemahan per kata dengan memenggal. Menggalnya ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ghair bukan ya, ataupun selain. Al-maghdu tuan-tuan dan puan, lihat terjemahan perkata yang saya catatkan di papan putih. Kalimah ghair itu disebut sebagai na'aj majrur al-kasrah. Kemudian al-maghdubi mudhafun ilaihi majrur. Ingat sebab itu disebut sebagai mudhaf majrur. Tengok ni kalimah dia, baris di bawah, maghdubi. Ghairil maghdubi. Ni kalimah bawah. Alaihim, ala ini makna ala adalah harfun jar, him dhamir. Yang ni ada dua ya. Yang ini disebut sebagai na'aj majrur. Catat sajalah walaupun tak faham lagi. Ini maknanya kedudukan ghairil maghdu. Kemudian maghdu ni adalah kalimah apa tadi? Mudhafun ilaih. Maka dia baris di bawah. Alaihim dia ada harfun, satu harfun. Dia ada dua kalimah tu, ingat tuan-tuan. Harfun jar satu, iaitu ala. Satu lagi ialah
dhamir. Him, mereka, itu dhamir. Ini dhamir ya, dan perempuan. Him ni adalah dhamir. Wala dan tidak. Wala dan tidak. Jadi waw tu adalah waw ataf la zaidatu li ta'kid nafi. Ini adalah la ni makna dia ada dipanggil huruf ataf lah, waw, huruf penyambung dan. Kemudian la tu adalah dipanggil huruf nafi, menafikan, tidak. Maksud begitu. Jadi dia ada dua kalimah, wa satu. Waw tu huruf ataf, la adalah zaidah li ta'kidun nafi. Dia kata, mana dia adalah la tu kalimah nafi. Kemudian ad-dallin ma'tuf majrur il al-ya. Ni. Ad-dallin. Itu sekadar saya sebut sajalah tentang kedudukan i'rab dia supaya kita dapat tahu. Nanti nak mendalami kena belajarlah bahasa tata bahasa dia. Tuan-tuan dan puan, kita melihat terjemahan dia yang belum kita terjemah sebelumnya. Ghairil maghdu. Ghairil satu kalimah, maghdu makna golongan yang mendapat kemurkaan, mendapat kemarahan. Jadi kemudian alaihim, ke atas mereka. Siapa mereka itu? Orang yang mendapat kemurkaan. Waladhalin dan tidak. Golongan orang-orang yang sesat. Okey, itu sekadar terjemahan perkata. Jadi kita faham secara mafhum bahawa Allah kata ghairil maghdu dalam doa kita yang terakhir, ayat terakhir Al-Fatihah. Maknanya kita minta petunjuk jalan orang-orang yang Allah beri nikmat. Tetapi bukan, mana kita menafi, bukan jalan orang-orang yang Allah murka ke atas mereka. Dan tidak pula golongan orang-orang yang sesat. Jadi di sini ada dua golongan. Tuan-tuan dan puan, marilah kita melihat siapakah golongan yang Allah murka. Sebab kita kena tahu, sebab kita nafi kan, kita tak nak menjadi golongan orang yang Allah murka kepada mereka. Siapa golongan itu? Mari kita lihat surah surah 5, surah Al-Maidah, surah 5 ayat 60. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul hal a'unabbi'ukum bi syarrin min dzalik masubatan 'indallah man la'anahu Allah wa ghadiba 'alayhi wa ja'ala minhumul qiradata wal khanadhir wa 'abada at-taghut ulaika syarrun makana wa adallu an sawa'is sabil. Katakanlah, hal a'unabbi'ukum bisyarrin min zalik. Apakah akan kuberitahukan kepadamu tentang orang-orang yang lebih buruk pembalasannya, masubatan indallah, di sisi Allah, iaitu orang-orang yang dilaknati dan dimurkai Allah. Di antara mereka ada yang dijadikan kera dan babi dan orang-orang yang menyembah taghut. Mereka itu lebih buruk tempatnya dan lebih tersesat daripada jalan yang lurus, anis sabil. Jadi kelompok ini yang Allah sebut mereka yang buruk pembalasannya dari sisi Allah. Ini cerita di akhirat nanti. Mana kelompok ni akan mendapat balasan buruk. Jadi balasan buruk tu apa? Tentulah neraka. Jadi Allah sebut dan mereka juga orang-orang yang mendapat laknat daripada Allah dan mendapat kemurkaan. Wa ghadiba alaih. Jadi kalau kita melihat dalam Al-Quran, Al-Quran banyak menceritakan tentang Bani Israel, orang-orang Yahudi yang dilaknat Allah dan mendapat kemurkaan Allah. Kemudian Allah sebut pula, dan waja'ala minhum, dan Allah telah jadikan dari kalangan mereka ini
orang yang dilaknat dan dimurkai ini Allah jadi sebagian mereka ini jadi apa? Kera babi. Kemudian mereka ini menjadi hamba kepada taghut. Wa abada taghut. Mereka memperhamba diri, menyembah berhala dan sebagainya yang sebut taghut, syaitan. Ulaika syarrum makana. Mereka itulah seburuk-buruk nanti tempat kembali dan mereka adalah tersesat daripada jalan Allah anis sabil. Ini maknanya jelas bahawa orang yang dimurkai itu adalah kelompok orang-orang Yahudi. Ya. Mereka yang telah merubah ajaran-ajaran yang dibawa oleh para rasul kepada mereka. Yang mana rasul-rasul ini adalah dari kalangan mereka sendiri, mereka dustakan. Dari awal lagi, ya. Berapa ramai rasul yang diutuskan kepada Bani Israel. Yang paling banyak diceritakan di dalam Al-Quran ialah kisah tentang Nabi Musa alaihissalam, Nabi Harun, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Isa, semua itu para rasul dari kalangan Bani Israel. Jadi orang Yahudi mendustakan. Adalah yang beriman, tapi ramai yang kufur, ingkar, menderhaka. Sejak daripada zaman Nabi Musa dikisahkan bagaimana mereka sekejap beriman, sekejap kufur, sekejap menyembah berhala. Tengok orang sembah berhala, dah beriman ni, minta pula kepada Nabi Musa nak sembah berhala, ya Allah. Sebab itu mereka ni mudah disesatkan oleh siapa? Seorang daripada mereka yang namanya Samiri. Ketika Nabi Musa AS bermunajat di Gunung Tursina, maka Samiri ini telah memperdayakan Bani Israel. Dia leburkan semua barang emas yang dibawa daripada Mesir dalam pelarian mereka tadi. Dia lebur dalam api, dibuatlah bentuk seekor anak lembu. Kemudian dibuatlah seolah-olah boleh berbicara. Tapi mana mungkin patung boleh berbicara. Tapi mungkinlah ada keluar suara apa getaran bagaimana. Maka orang-orang Yahudi pengikut Nabi Isa pun ikutlah sembah patung anak lembu. Bayangkan, mana Allah tak murka kepada mereka. Dah beriman, berada bersama Rasul. Allah janji nak bagi lagi Taurat kepadanya. Maka Nabi Musa pergi ke Gunung Tursina. Memang asalnya Nabi Musa berjanji hanya nak pergi 30 hari. Tetapi Allah minta tambah lagi 10 hari, jadilah 40 hari. 40 malam. Jadi ketika itulah kaumnya tidak sabar lagi. Mereka menjadikan alasan itulah kerana Nabi Musa lambat balik. Itu alasan mereka. Tetapi hati mereka itu ada penyakit. Maka mereka Allah murka sangat kepada mereka. Inilah yang menyebabkan. Kemudian dalam peristiwa-peristiwa lain ada yang mereka disumpah menjadi kera, menjadi babi. Ingat balik peristiwa. Allah larang mereka menangkap ikan pada hari Sabtu. Tetapi mereka ini kaum yang sangat licik tipu dayanya. Mereka menipu Allah. Menahan lukah pada hari Jumaat. Kemudian mereka datang memungut ikan pada hari Ahad. Tengok pandai. Jadi kan mereka itu melanggar larangan Allah. Sebab itu Allah murka kepada mereka. Kemudian kita tengok satu golongannya. Tadi kita dah sebut. Sekarang kita melihat pula. Kenapa Allah murka orang Yahudi ini? Pertama, melanggar larangan Allah. Mari kita lihat surah Baqarah ayat 65. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa laqad 'alimtumul ladzina 'atadaw minkum fis sabt. Faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Dan benar-benar pasti. Alimtum, sesungguhnya telah kamu ketahui orang-orang yang melanggar di antaramu pada hari Sabtu, allazina atadaw minkum fis sabt faqulna lahum, lalu kami berfirman kepada mereka, jadilah kamu kera yang hina. Ya Allah cerita dalam surah Baqarah ayat 65. Itulah ciri-ciri orang yang Allah murka. Sebab apa? Allah dah bagi tahu. Allah utus Rasul. Bawa kitab. Tak nak juga. Langgar segala larangan. Allah kata jangan tangkap ikan pada hari Sabtu. Memanglah hari Sabtu itulah Allah uji ikan sangat banyak. Berlompat-lompat ikan.
begitu banyak. Jadi Allah jadikan kenapa? Untuk uji mereka. Tapi mereka ni menggunakan helah tipu daya mereka. Dia tak tangkap ikan pada hari Sabtu. Tetapi mereka menahan lukah atau bubu mereka pada hari Jumaat. Dan mereka tidak turun ambil pada hari Sabtu. Mereka turun mengambil pada hari Ahad. Nampak? Begitulah. Jadi akhirnya, sebab itulah Allah murka kepada mereka hingga disumpah menjadi kera yang hina. Kemudian mari kita lihat surah Al-A'raf ayat 66. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Falamma atau amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Falamma atau, maka tatkala mereka bersikap sombong terhadap apa yang dilarang kepada mereka daripada mengerjakannya, kami katakan kepada mereka, jadilah kamu kera yang hina. Jadi surah Al-A'raf ini mengulangi kisah apa yang telah saya sebutkan, bagaimana orang-orang Yahudi menderhakai larangan Allah, perintah larangan Allah supaya tidak menangkap ikan pada hari Sabtu. Tapi mereka tetap melakukannya dalam keadaan tipu helah mereka. Okey. Pertama tadi melanggar larangan Allah. Yang kedua, menderhakai perintah Allah dan Rasul. Ini juga menyebabkan Allah murka kepada golongan ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya, tuan-tuan dan puan, kita baca sekejap ya, tuan-tuan dan puan, kita baca di surah Al-A'raf nanti sekejap tuan-tuan dan puan ya, saya akan mengesahkan ayat yang kita akan baca nanti. Dalam buku ni ada kesilapan sikit tuan-tuan dan puan. Ayat tu kalau buku baru mungkin betul, tapi buku lama tu silap. Yang kita baca ni bukan ayat surah Araf, masih lagi surah Baqarah ya. Ayat 61. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ardh من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال استبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Surah 2 Baqarah ayat 61. Dan ingatlah ketika mana kamu berkata, makna kaum Nabi Musa berkata, qultum,
Ya Musa, wahai Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid. Wahai Musa, kami tidak boleh sabar lagi, tak boleh tahan dengan satu macam makanan saja. Sebab itu mohonlah untuk kami kepada Tuhan Rabbmu agar dia mengeluarkan bagi kami dari apa yang ditumbuhkan bumi, iaitu sayur-sayurannya. Min baqliha, sayur-sayurannya, mentimunnya, bawang putihnya, kacang adasnya dan bawang merahnya. Maka Nabi Musa berkata, mahukah kamu mengambil sesuatu yang rendah sebagai pengganti kepada yang lebih baik? Pergilah kamu ke sebuah kota, pasti kamu memperolehi apa yang kamu pinta. Lalu ditimpakanlah ke atas mereka nista dan kehinaan, serta mereka mendapat kemurkaan dari Allah. Hal ini terjadi kerana mereka selalu mengingkari ayat-ayat Allah dan membunuh para nabi tanpa alasan yang benar. Demikian itu terjadi kerana mereka selalu berbuat derhaka dan melampaui batas. Tuan-tuan dan puan, ayat ini menceritakan bagaimana akhlak buruk Bani Israel di zaman Nabi Musa alaihi salam. Mereka ni Allah kurnia makanan yang istimewa, alman dan salwa. Tapi perangai mereka macam itulah. Tak puas hati juga. Minta pada Nabi Musa. Nak minta apa? Nak minta tanaman yang ada di muka bumi. Yang selalu mereka dah makan pun. Sayur-sayuran, mentimun, bawang putih, kacang adas, bawang merah. Semua tu sayur-sayuran ataupun apa dipanggil ulam-ulaman yang sudah biasa pada mereka. Inilah perbuatan orang-orang Yahudi tadi. Allah dah bagi yang baik, minta lagi benda-benda yang basah. Sebab tu Nabi Musa kata apa? Ihbitu Misra, keluarlah kamu ke kota sana, carilah kamu apa yang kamu nak. Waduribat alaihimul zillah. Waduribat alaihimul zillah. Makna disitulah menyebabkan mereka dimurkai, dihina, wal maskanah, ditimpa kehinaan, dan juga waba'u bighadabin min Allah, dan mereka itu menerima kemurkaan, mendapat kemurkaan Allah. Kenapa terjadi demikian? Bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah. Sebab puncanya mereka kufur kepada ayat-ayat Allah. Ini Allah ambil gambaran keseluruhan. Sebagian besar orang Yahudi ini kufur. Apatah lagi mereka yang telah merosakkan agama yang benar yang dibawa oleh Nabi Musa, dibawa oleh Nabi Isa, Nabi-Nabi sebelumnya, Daud, Sulaiman, apa semuanya tadi, selepasnya itu. Jadi mereka ini kufur kepada ayat-ayat Allah. Padahal berapa banyak kitab yang diturunkan. Berapa ramai Rasul yang diutuskan dari kalangan mereka kepada mereka. Tapi mereka kufur. Itu yang menyebabkan Allah murka. Allah hina mereka ini. Kemudian Allah sebut lagi, وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ. Sebagian mereka membunuh. Ada rasul-rasul yang dibunuh oleh mereka, termasuk Nabi Zakaria, Nabi Yahya, siapa lagi, Nabi Isa dibunuh. Ada lagi lain-lain Nabi. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Itulah perbuatan melampau mereka itu. Jadi sikap melampau itulah derhaka, dan melampau itulah menyebabkan mereka ini dimurkai oleh Allah. Okey, itu yang kedua. Mana perbuatan orang kafir yang Allah murka tu disebabkan mereka derhaka dan lawan perintah Allah. Yang ketiga, kerana mereka dalam satu peristiwa disebut oleh Al-Quran, tadi pun saya ada sebutkan, bahawa mereka adalah golongan yang menyembah patung anak lembu. Telah beriman ni. Jadi mari kita baca surah Al-A'raf ayat 152. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina ittakhazul 'ijla sayanaluhum 'adhabun min rabbihim wa zillah. سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. Sesungguhnya orang-orang yang telah mengambil
atau menjadikan anak lembu sebagai sembahan, kelak akan menimpa mereka kemurkaan dari Rabb mereka, wazillah, dan juga kehinaan di dalam kehidupan dunia. Wa kadzalika najzil muftarin, demikianlah kami membalas golongan orang-orang yang membuat kebohongan. Itulah ayat khusus yang Allah tujukan kepada pengikut Nabi Musa AS yang telah terpengaruh, terpedaya dengan tipu daya Samiri yang membuat patung anak lembu daripada emas, kemudian mengajak kaum Nabi Musa menyembahnya. Dan peristiwa inilah setelah Nabi Musa turun dari Gunung Tur Sina, Nabi Musa sangat marah. Dia marah juga kepada saudaranya Nabi Harun. Tapi Nabi Harun mengadu, bagaimana aku nak lakukan? Aku dah mengingatkan mereka, menasihat mereka, tetapi mereka tetap degil. Itulah sifat orang-orang Yahudi. Padahal waktu itu bersama mereka ada apa? Ada 2 orang rasul yang membimbing mereka. Tetapi mereka tetap buat perangai yang tak elok. Dah beriman, nak sembah pula berhala. Bila ada Samiri buat patung anak lembu, itulah saat yang mereka nunggu kerana sembahlah patung anak lembu. Itulah satu peristiwa yang menyebabkan Allah murka kepada mereka ini. Tuan-tuan dan puan, itulah pengajaran kepada kita bahawa kita ni alhamdulillah walaupun tak ada lagi rasul bersama kita, tetapi insya-Allah iman kita, ya, ketakwaan kita kepada Allah, dengan Allah menjaga kita, memelihara kita dari segala amal-amalan penderhakaan yang menyebabkan kemurkaan Allah. Itulah yang telah dilakukan oleh orang-orang Yahudi. Maka di dalam ayat 7 surah Al-Fatihah kita minta jauhkan, hindarkan dari golongan orang-orang yang Allah murka. Ghairil maghdubi alaihim. Jadi tuan-tuan dan puan, kuliah kita sekadar itu dulu. InsyaAllah saya buat catatan nota. Ayat yang kita tabur hari ini 2, 6, 5, 7, 1, 6, 5, 6, 0, kemudian 7, 1, 6, 6, 2, 6, 1. Okay, tuan-tuan dan puan, itulah ayat-ayat yang saya baca yang saya tadabbur pagi ini. Sila buat catatan untuk kemudahan tuan-tuan dan puan merujuk waktu mengulang kaji nanti. Sekadar itu dulu kuliah kita. InsyaAllah kita bertemu lagi di esok hari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-lail wa atraf an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.